kemudian menteri wilayah pejuang senator Datuk Raja Nordin dan Datuk Raja Zainal Ali. Dan tempat pertama dimenangi oleh penaja utama hari ini, kumpulan dari Telekom Malaysia. Muhammad Hafiz bin Zulkifli. Berikut ialah senarai penerima. Yuga Neswari, anak perempuan Jagan. Priya Darishini, anak perempuan Sekar. Marin Tran, anak laki-laki Ravi. Putri Nur Afiqah binti Nazali. Nurul Nadia binti Zainuddin.